Kerajaan Persekutuan telah meluluskan bangunan tambahan Hospital Sultanah Maliha. InsyaAllah pada pertengahan September ini juga, Kebah Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan akan pecah tanah bangunan tambahan bangunan Sultanah Maliha, Hospital Sultanah Maliha. Ini dari segi kemudahan yang disediakan oleh kerajaan. Tetapi apabila pihak kumpulan Mega Klinik Zahran membuka cawangan baru nanti di Maha City, ini merupakan satu kita panggil perkhidmatan baru daripada pihak swasta. Dan pihak Mega Klinik Zahran juga telah merancang, dan ini kita telah temukan dengan pihak PKNK, Perbadanan Kemajuan Negeri Kedah. InsyaAllah nanti pihak Mega Klinik Zahran akan membukakan proposal kepada pihak kerajaan negeri.